Bismillahirrahmanirrahim. Pertamanya, mewakili seluruh pimpinan PAS Pusat, saya merakamkan ucapan takziah kepada keluarga almarhum Ustaz Hassan yang telah meninggalkan kita, dan saya telah menyebut semalam bahawa kehilangan Ustaz Hassan ini adalah ibarat kehilangan sebuah kamus bagi PAS, kerana beliaulah merupakan pakar rujuk kita dalam perlembagaan, dalam sejarah PAS, malah penubuhan PAS itu sendiri, malah PAS itu sendiri. Maknanya tidak dapat dipisahkan dengan Ustaz Hassan. Terlampau banyak jasa yang telah ditinggalkan oleh almarhum, dan insyaAllah jasa-jasa itu adalah tugas dan peranan kita lah yang masih hidup ini untuk melangsungkan wasiat beliau, melangsungkan peninggalan beliau itu. Dan insyaAllah kita mendoakan supaya Allah SWT menghimpunkan almarhum di kalangan para salihin, para yang beriman, para syuhada, para anbiya. Mudah-mudahan Allah SWT juga melimpahkan rahmat kepada ruh dan jasad beliau dan kepada keluarganya. Ini adalah merupakan satu daripada ujian daripada Allah SWT yang kita terima dengan hakikat kullu nafsin dha'iqatul maut, iaitu setiap yang bernyawa pasti menemui ajal. Sesungguhnya kita telah kehilangan sebuah permata yang cukup berharga bagi PAS, dan semua menangisi pemergian almarhum yang begitu besar jasanya kepada parti, dan beliau telah menyerahkan seluruh masa dan jiwanya kepada perjuangan. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menerima segala kebaktian beliau, dan kita berbangga dengan apa yang beliau telah sumbangkan kepada parti. Kita kehilangannya dan kita merunduinya insyaAllah, dan kita berdoa mudah-mudahan rohnya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan ditempatkan di kalangan orang yang soleh, insyaAllah. Saya mewakili Dewan Pemuda PAS Pusat merakamkan ucapan takziah kepada keluarga almarhum Ustaz Hassan Syukri, dan kami menganggap ini adalah merupakan satu kehilangan besar bagi parti, kerana almarhum adalah merupakan seorang yang sangat masyhur di kalangan PAS sebagai seorang yang sungguh istiqamah dan mempunyai komitmen yang tinggi dengan kerja-kerja jemaah. Dan beliau jugalah antara tokoh veteran yang paling berpengalaman dan dianggap sebagai komus perlembagaan parti. Dan yang terakhir, khidmat beliau ialah menggubal undang-undang ataupun peraturan perlembagaan parti yang terbaru dengan meluluskan Dewan Simpunan Penyokong PAS. Itu adalah khidmat beliau yang terakhirlah. Dan saya dulu pernah menziarahi almarhum. Dia akan banyak, kalau kita ziarah dia, dia akan banyak mencerita pengalaman-pengalaman. Dan antara pengalaman besar yang saya masih ingat ialah bagaimana lambang bulan PAS yang kita guna sekarang ini juga adalah antara cetusan idea beliau, di mana apabila lambang bulan bintang diharamkan oleh pihak kerajaan pada waktu itu, dia balik bincang dengan kawan-kawan, dia ambil gelas, dia tekukkan gelas di atas kertas, dia buat garisan bulat, kemudian dia fikir nak warnakan dengan warna apa. Akhirnya tercetusnya idea buat lambang bulan yang kekal sampai sekarang. Itu antara jasa-jasa beliau yang kita tak dapat dalam sejarah melainkan berbual dan berbincang dengan beliau. Jadi ini satu kehilangan yang besar lah, dan kami mengharapkan, semoga kami berdoa semoga roh almarhum dicucuri rahmat dan digolongkan di kalangan hamba yang soleh, dan pastinya apa yang ditinggalkan oleh beliau akan menjadi contoh dan teladan kepada kami, khasnya anak-anak muda. Dan alhamdulillah Dewan Pemuda PAS Pusat telah sempat memberi anugerah tokoh pemuda kepada beliau dalam muktamar Pemuda PAS Pusat kali yang ke-51 baru-baru ini. Alhamdulillah. Mewakili lah keluarga Harakah Dili dan syarikat-syarikat yang berkaitan dengan keluarga Harakah, dan juga mungkin bagi pihak ahli-ahli parlimen PAS dan pimpinan PAS berbagai peringkat, amat terharu dan tetapi sudah tentu kita reda dengan berpulangnya ke rahmatullah almarhum Ustaz Hassan Syukri ini. Saya mengenali beliau daripada tahun 70-an lagi apabila saya terlibat dalam PAS semasa almarhum Dato' Asri muda menjadi presiden parti, dan oleh itu
dia merupakan seorang yang amat saya kenali dan rapat. Alhamdulillah saya di hari-hari terakhir arwah ini saya bersama dengannya, terutamanya di masa muktamar PAS ke-56 di Kota Baru 2-3 hari yang lalu. Dan bukan sahaja kami dapat bercakap, tetapi arwah telah meminta pinjam kereta saya untuk menghantar beliau balik ke penginapan di Kota Baru pada masa muktamar itu. Jadi alhamdulillah dari sudut itu saya sempat boleh dikatakan bersama dengan arwah ini di hari-hari terakhir arwah. Jadi bagi pihak keluarga Harakah dan bagi pihak kebanyakan anggota kita yang sudah tentu mengenali arwah ini selama puluhan tahun lamanya, kita amat bersedih dengan pemergian arwah. Kita reda dengan pemergiannya dan kita berdoa yang ruhnya diletakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sisi para syuhada, para pejuang-pejuang Islam yang telah pergi terlebih dahulu daripada kita. Almarhum Ustaz Hasan Syukri ini senantiasa berada dalam pucuk pimpinan PAS. Dan jawatan beliau yang terakhir yang dipegang hingga ke akhir hayat beliau ialah sebagai ahli Majlis Syura Ulama. Tetapi selain daripada memegang jawatan resmi itu, beliau juga melakukan tugas-tugas parti dan peringkat kepimpinan yang penting. Misalnya tanggungjawab dan amanah yang terakhir khusus yang dipikul oleh arwah ini ialah untuk merumuskan peraturan-peraturan berkaitan dengan penubuhan himpunan Dewan Himpunan Penyokong PAS. Beliaulah pengerusinya dan beliaulah yang mengetuai jawatan kuasa yang membuahkan suatu peraturan yang khusus yang membolehkan penubuhan Dewan Himpunan Penyokong PAS ini. Jadi ini bermakna bahawa beliau bekerja untuk parti walau tidak ada jawatan yang khusus selain daripada ahli Majlis Syura Ulama, tetapi parti memberikan tugas kepada arwah dan arwah pun memikul tugas itu hingga ke akhir hayat arwah.